Baik antara fokus dari Sabah, penguatkuasaan SOP Persekolahan Bersemuka dan Perkembangan Sidang Dun Sabah. Perinciannya bersama Redwin Robin. Silakan Redwin. Ya Alif, seramai 505,439 murid memulakan sesi persekolahan di Sabah hari ini. Daripada jumlah itu, 44,338 memabitkan murid tahun 1. Hari pertama sesi persekolahan ini menyaksikan tahap pematuhan prosedur operasi standar SOP yang tinggi dalam kalangan warga sekolah termasuk murid-murid. Yang dipertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG SJKC Good Shepherd Manggatal, Dr. Yong Hau Pin memberi jaminan pihak sekolah sentiasa mengutamakan pematuhan SOP yang ketat semasa sesi pembelajaran dijalankan. Sehubungan itu, ibu bapa dinasihat agar tidak khawatir untuk menghantar anak-anak ke sekolah. Dari segi sekolah, sudah buat persiapan yang agak rapi untuk murid-murid datang. Ya, kita sudah bagi uh, pelan laluan, mana-mana ikut SOP supaya ibu bapa tahu anak-anak mereka uh, kena melalui apa laluan supaya uh, kita follow SOP berjarak. Lepas itu kita ada buat suhu test lagi untuk memastikan semua pelajar yang datang itu sehat-sehat. Saya harap murid-murid dapat balik sekolah untuk belajar lagi seperti dulu. Ya. Beliau berkata demikian kepada RTM semasa lawatan pengarah pendidikan Sabah Datu Dr. Mistirin Radin di SJKC Good Shepherd Manggatal, Kota Kinabalu. Pelajar yang ditemui RTM turut berkongsi kegembiraan dapat menikmati semula sesi pembelajaran bersemuka. Happy dapat belajar sama kawan-kawan lain dan belajar sama cikgu dengan senang. Saya takut sikit sebab kes COVID sekarang macam tinggi. Jadi harus menjaga SOP lah. Beralih ke persidangan Dewan Undangan Negeri Sabah ke-16. Sabah bertegas dalam menuntut hak-hak negeri berkaitan industri minyak dan gas yang sepatutnya dimiliki Sabah demi kepentingan rakyatnya. Ini terbukti apabila Petronas bersetuju membina kemudahan gas asli cecair LNG berhampiran pantai pertama Sabah di Taman Perindustrian Minyak dan Gas Sipitang, Sogip yang akan memberi manfaat sepenuhnya kepada Sabah. Menurut Menteri Kewangan 2, Datuk Seri Panglima Masih di Manjun, projek berkenaan akan dimulakan dalam tempoh satu atau dua tahun ini. Pasal gas ini, Petronas sudah bersetuju untuk menubuhkan floating facilities di Sepitang, di Sogit ya. Yeah? Ya. Yeah. Sogit Sepitang untuk memproses gas. Semua ada punya pelan pembangunan sudah dia, dia bagi ber taklimat kepada kerajaan Kementerian Negeri. I share with you. Ini sudah sampai masanya bagi kita untuk menuntut hak kita. Datuk Masidi menyatakan demikian bagi menjawab soalan tambahan ADUN Senalang Datuk Seri Parlima Muhammad Syafi'i Abdal. Terdahulu menjawab soalan adun segama Datuk Muhammadin Ketapi mengenai perjanjian kolaborasi komersial CCA antara Petronas dan Kerajaan Negeri, Datuk Masidi berkata CCA bertujuan memastikan Sabah mencapai perkongsian hasil, penyertaan dan penguasaan yang lebih besar dalam industri minyak dan gas di negeri ini secara komersial sekaligus mengekalkan hak perundangannya. Menerusi CCA juga, Petronas akan terus komited membayar tunai royalti minyak dan cukai jualan negeri sebagai sebahagian daripada mendapatkan perkongsian hasil yang lebih besar dalam industri tersebut. Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar akan membincangkan keperluan mewujudkan laluan perjalanan lengkap vaksin VTL ke Sabah dengan negara serantau yang masih belum membuka sempadan. Cadangan juga telah dikemukakan kepada Jatuan Kuasa Pengurusan Bencana COVID-19 Negeri Sabah untuk pelaksanaan VTL antara Kota Kinabalu dan Singapura. Pembantu Menterinya Datuk Johnston Bangkuai berkata, Kementerian dan Pemain Industri mengalu-alukan kedatangan pelancong antarabangsa dan VTL merupakan ransangan yang diperlukan untuk menyumbang kepada ekonomi negeri. Kementerian saya juga yakin bahawa pengusaha-pengusaha industri pelancongan Sabah telah bersedia untuk menyambut ketibaan pelancong-pelancong luar negara dan dengan adanya prosedur operasi standard SOP yang lebih ketat ini boleh mengawal uh, penularan varian Omicron di negeri ini apabila pelawat uh, sudah mula masuk ke negeri Sabah. Beliau menjawab soalan yang dibangkitkan oleh ADUN dilantik Datuk Seri Yong Tekli, ADUN Luyang Pong Jinza dan ADUN Seri Tanjung Justin Wong sempena persidangan DUN Sabah ke-16 di Kota Kinabalu. Setakat ini Malaysia Airlines MAS, Cebu Pacific Air, Scoot Jeju Air dan Air Seoul adalah antara syarikat penerbangan yang telah mengambil keputusan untuk memulakan penerbangan terus ke Sabah. Pembinaan projek PEN Borneo yang secara keseluruhan merangkumi 15 pakej masih berjalan mengikut jadual yang dirancang. Bagaimanapun, terdapat beberapa pakej yang mengalami kelewatan disebabkan masalah di tapak seperti pengambil alihan tanah dan pengalihan utiliti. Menteri Kerja Raya Sabah, Datuk Seri Panglima Bung Mokhtar Adin menjelaskan demikian dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sabah ke-16 di Kota Kinabalu bagi menjawab soalan adun dilantik Dr. Alek Kebar Gulasan mengenai perkembangan pembinaan Pen Borneo di Sabah. Sementara itu menjawab pertanyaan adun Elopura Calvin Chong mengenai keadaan jalan raya yang teruk di Sapi Nango, katanya jalan tersebut akan diganti dengan jajaran jalan baharu. Saya melihat bahawa tidak ada choice yang kita boleh ambil Sebab jalan ini akan dinaik taraf Kalau kita buat 200-300 juta Lepas itu jalan itu kita rubuhkan juga Akhirnya kita apa ini membelanja dalam keadaan yang tidak sesuai Justru itu bagi tahu rakyat di kawasan kita sama-sama bersabar Insya Allah kita akan bagi jalan raya yang baik selepas ini sebuah so, projek titian nelayan baharu bernilai hampir 900,000 ringgit dibina Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI di Pulau Keniogan Beluran. Titian baharu sepanjang 429 meter ini mula dibina pada Mei 2021 dan siap sepenuhnya 13 Mac lalu. Menteri MAFI Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata pembinaan titian ini merupakan usaha murni MAFI melalui LKIM bagi memperkasa pembangunan infrastruktur masyarakat nelayan di Pulau Kenyogan, Beluran. Tidak berakhir di sini, banyak lagi kemudahan dan keperluan infrastruktur yang diperlukan oleh kampung-kampung nelayan bagi kemudahan asas mereka. MAFI akan terus melihat dan akan terus mengangkat masalah ini ke pengetahuan Kementerian Kewangan agar dana untuk program-program yang dikendalikan oleh MAFI melalui LKIM akan dapat diteruskan. Beliau ditemui media selepas merasmikan titian baharu berkenaan dan jelajah nelayan beluran di Pulau Keniogan. Sementara itu, masyarakat nelayan di Pulau Berkenaan menzahirkan rasa syukur mendapat kemudahan jambatan konkrit demi keselamatan dan keselesaan penduduk. Semua penduduk kampung kami ini bersyukur Kerana ada sudah jembatan semen Dulu jembatan kayu Kerana roboh kan Sekarang semen Boleh sudah bolak bulat berjalan Malam ataupun siang Saya sebagai penduduk kampung Pulau Kandungan Sangat-sangat bersyukur Syukur kepada Allah SWT Kerana YB Datuk Sir Ronald Kendi Telah memberikan peruntukan jembatan konkret Alhamdulillah dengan arahnya konkret Mungkin ini akan berguna untuk selama-lamanya Parti Bersatu Sabah PBS sedia bertanding di kerusi Parlimen Tuaran dengan adanya sokongan kuat rakyat di kawasan berkenaan. Keputusan itu berasaskan kepada kubu kuat PBS iaitu Tamparuli dan Kiulu serta sokongan daripada Gabungan Rakyat Sabah GRS bagi kawasan DUN Sulaman dan Pantai Dalit. Presiden PBS Datuk Seri Panglima Dr Maximus Ongkili menegaskan GRS akan terus memperjuang hak dan tuntutan Sabah dalam Perjanjian Malaysia 1963 MA63 demi pembangunan dan kesejahteraan rakyat. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan mesyuarat agung tahunan PBS bahagian Tamparuli kali ke-36-37 di Dewan Tun Hamdan Tamparuli. Komitmen PBS ini turut disokong Ketua PBS bahagian Tamparuli, Datuk Jahid Jahim dengan harapan semua ahli parti di peringkat akar umbi proaktif dalam semua perkara dan menyesuaikan diri dengan geopolitik masa kini, terutama generasi muda. Alhamdulillah setelah begitu lama 36 tahun dibawa setiap persidangan secara konsisten um, perkara ini dibawa iaitu perjanjian Malaysia mesti dipenuhi sebab ini adalah asas negara ini ditubuhkan Baik sekian paparan berita dari negeri di bawah bayu bersama dengan saya Red Robin teruskan kesetiaan anda bersama berita wilayah untuk perkembangan seterusnya kembali bersama Alif Alif Terima kasih Redwin